Keutamaan kerajaan bawa negara ke fasa endemik. Lebih 50% populasi Eropah berisiko dijangkiti Omicron dalam tempoh dua bulan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Malisa Yuhanis dalam Utama 7 Pagi. Malaysia berada di landasan yang tepat dalam menangani pandemik COVID-19. Ini dapat dilihat menerusi kejayaan menduduki tangga ke-13 berbanding 115 pada Ogos tahun lepas dalam senarai terbaru Indeks Pemulihan COVID-19 Nikkei. Kedudukan lebih tinggi dalam indeks itu menunjukkan sesebuah negara atau wilayah semakin hampir kepada pemulihan. Antara indikasinya ialah jumlah kes COVID-19 yang rendah kadar vaksinasi yang lebih baik dan langkah penjarakan fizikal yang kurang ketat. Menteri Kanan Pertahanan, Datuk Seri Syamuddin Tun Husin berkata, keutamaan kerajaan ketiga ini ialah membawa negara ke fasa endemik. Strategi ke arah itu termasuk menurunkan lagi jumlah kes harian dan meningkatkan kadar vaksinasi khususnya dos penggalak. Beliau juga memberi jaminan kerajaan tidak akan melaksanakan semula perintah kawalan pergerakan PKP. Namun kawalan lebih ketat akan dilaksanakan di pintu masuk dan keluar negara bagi mengekang jangkitan varian Omicron. Sedangkan ini sebanyak 245 kes Omicron telah disahkan di Malaysia. Sebagian besar kes jangkitan varian ini di negara kita masih lagi berpunca daripada kepulangan pengembara-pengembara daripada luar negara. Kerajaan tidak menolak untuk mengambil langkah lebih ketat. Pendekatan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP secara besar-besaran seperti sebelum ini tidak akan dilaksanakan semula. Dalam sidang media sama, Datuk Seri Syamuddin menegaskan industri Individu yang terbabit dalam pemalsuan sijil vaksinasi COVID-19 perlu dikenakan hukuman maksimum. Tindakan itu bukan hanya mendatangkan bahaya kepada diri sendiri, malah terhadap individu lain yang tidak berdosa. Beliau meminta pihak berkuasa melakukan siasatan terperinci dan membawa semua yang terbabit ke muka pengadilan. Hukuman yang berat perlu dikenakan terhadap individu yang menjual dan membeli sijil vaksinasi palsu bagi mencegah kegiatan sedemikian daripada merebak. up. Sementara itu, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata, sijil vaksinasi COVID-19 di aplikasi MySejahtera tidak boleh didiplikasi. Ia menggunakan teknologi blockchain yang menjamin ketulinan sijil. Bagaimanapun, pemalsuan sijil vaksin yang berlaku di Terengganu baru-baru ini disebabkan masalah integriti pihak tidak bertanggungjawab. Isu sijil vaksinasi palsu hanya boleh timbul jika pihak yang mengendalikan vaksinasi menyalahgunakan dengan kuasa seperti mengemas kini mysejahtera tanpa memberi sebarang suntikan dalam sistem pemberian sijil vaksinasi kebangsaan, kita ada satu sistem yang dipanggil MyVax, My Vaccine Administration System. Ini mestihtera dan akaun ini dimiliki oleh mereka yang memberi lesen yang telah diluluskan. Jadi, terpulang kepada integriti pihak-pihak yang mengendalikan pemberian vaksin. Jadi, apa yang berlaku ketika ini kita dah serahkan kepada polis untuk membuat siasatan dan kita akan tunggu hasil keputusan siasatan. Datuk Seri Dr. Adham Baba. Bermula minggu ini, murid sekolah rendah di Benar melakukan ujian saringan kendiri COVID-19 di rumah. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Radzijidin berkata, murid seterusnya perlu mengemukakan hasil ujian saringan berkenaan kepada pihak sekolah. Beliau memaklumkan perkara itu menerusi video yang dimuat naik di akaun Facebooknya saya ingin tegaskan bahawa adalah amat penting ibu bapa kepada anak-anak yang terpilih untuk melaksanakan ujian ini di rumah dapat melaksanakan ujian ini berdasarkan tata cara yang telah ditetapkan. Ini bagi memastikan sesi persekolahan dapat berlangsung dengan teratur dan selamat. Datuk Dr Raziji Din. Sebelum ini strategi pengujian COVID-19 Kebangsaan menetapkan 10% murid sekolah rendah dipilih secara rawak setiap minggu untuk menjalani ujian kendiri yang dilaksanakan di sekolah. Kerajaan Pahang menyambut baik cadangan kerajaan persekutuan memindahkan sekolah-sekolah kerap dilanda banjir ke lokasi baharu yang lebih tinggi. Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Negeri, Datuk Seri Said Ibrahim Said Ahmad berkata, maklumat mengenai sekolah-sekolah berkenaan akan diserah kepada Kementerian Pendidikan untuk tindakan lanjut. Jadi, di antara resolusi tidak sekadar pergi tuam padang tengok dan pandang-pandang je yang Amat Bahamad Menteri Besar telah memberikan satu resolusi. Sekolah-sekolah katanya yang berpotensi banjir setiap tahun ini kerajaan negeri sedia bekerjasama dengan kerajaan persekutuan khususnya Kementerian Pendidikan untuk menyediakan tapak-tapak baru. -tapak. Datuk Sri Said Ibrahim Said Hamid. Sementara itu, hanya tinggal dua negeri masih berhadapan banjir, Johor dan Melaka. Menurut info bencana JKM, di Johor terdapat 1,227 penduduk masih berlindung di 27 PPS pada tengah malam tadi. Jumlah itu berkurang berbanding 1,329 orang pada 11 malam. Di Melaka, kemas kini terbaru menunjukkan 75 penduduk masih berada di 2 PPS di Jasin. 20 orang di Sekolah Kebangsaan Seri Mendapat dan 55 di Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Rambai. Banjir di Pahang surut sepenuhnya semalam. PPS terakhir iaitu Sekolah Kebangsaan Temai di daerah Pekan menamatkan operasi pada pukul 10 malam tadi. Penglibatan Malaysia di Expo 2020 Dubai merupakan manifestasi komitmen kerajaan merancakkan semula ekonomi negara yang sebelum ini perlahan susulan pandemik COVID-19. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata penglibatan negara dalam Expo itu akan dapat membuka peluang pelaburan baharu seterusnya membantu ekonomi negara terutama sektor ekonomi digital. Untuk berkongsi pengalaman yang mereka ada juga dalam hal-hal berkaitan dengan dunia perniagaan dan pelaburan di Dubai. Jadi saya ambil kesempatan untuk temu dan juga mendengar pandangan-pandangan mereka yang saya rasa boleh membantu kerajaan dalam perangka dasar-dasar dan juga pelan-pelan tindakan kerajaan untuk masa akan datang. Tan Sri Anwar dijadual melancarkan Minggu Ekonomi Digital Malaysia bersempena Expo 2020 Dubai hari ini. Program itu selaras dengan aspirasi menjadikan Malaysia hub nomad digital pilihan serantau. Dua negara menggunakan vaksin asal COVID-19 berulang kali sebagai dos penggalak bukan pendekatan terbaik untuk menentang varian baharu. Demikian pandangan kumpulan penasihat teknikal WHO mengenai kandungan vaksin COVID-19 tech -CoVac. Kumpulan pakar itu dalam satu kenyataan mengesyorkan agar vaksin baharu dibangunkan yang bukan sahaja melindungi orang ramai daripada jatuh sakit teruk tetapi juga mencegah mereka daripada dijangkiti dan menjangkiti orang lain. Data awal menunjukkan vaksin sedia ada kurang berkesan dalam mencegah jangkitan bergejala dalam kalangan kes positif Omicron. Dalam empat itu, lebih 50% daripada populasi Eropah berisiko dijangkiti varian Omicron dalam tempoh dua bulan akan datang jika kadar jangkitan semasa berterusan. Amaran dikeluarkan oleh pengarah WHO Rantau Eropah Hans Klug. Semasa bercakap dalam sidang media di Copenhagen, Denmark, beliau berkata Omicron membawa gelombang baharu penularan COVID-19 dari barat ke timur dan gelombang itu sedang bergerak dengan pantas merentasi Eropah. Pada minggu pertama 2020, 22 lebih 7 juta kes positif telah dilaporkan. Kadar pertumbuhan ekonomi global tahun ini dijangka jatuh ketara berbanding tahun lepas. Jangkaan itu dipengaruhi faktor penularan COVID-19, kekalutan rantaian bekalan dan penamatan program bantuan kerajaan. Laporan terbaru Prospek Ekonomi Global Bank Dunia meramalkan pertumbuhan ekonomi global kembali perlahan kepada 4.1% setelah berkembang 5.5% pada 2021. Kadar pertumbuhan itu bagaimanapun mungkin jatuh serendah 3.4% disebabkan penularan varian Omicron. Malaysia menyatakan minat untuk menjadi tuan rumah sukan C edisi ke-34 yang akan diadakan pada tahun 2027. Presiden Majlis Olimpik Malaysia Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria berkata, persekutuan sukan C telah menghubungi MOM sebagai mengenai kebarangkalian menjadi tuan rumah sebagai selepas Brunei sekali lagi menarik diri. Mesyuarat telah bersetuju untuk menghantar Expression of interest ataupun surat uh, minat kita kepada CG Federation namun kita juga memahami keadaan kerajaan pada ketika ini. Kita akan hantar expression of interest tapi kita akan berhubung dengan kerajaan selepas keadaan kewangan akan uh, lebih stabil. Sekian berita yang disunting oleh Batia Effendi Muhammad Dom dari Pusat Berita RTM. Dapatkan suntikan dos penggalak bersama tingkatkan imuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.